Inas menuju ke Kuala Pilah berhampiran Kampung Kabung ditutup kedua-dua arah untuk semua kenderaan berikutan tanah runtuh dan pokok tumbang. Ketua Polis Daerah Kuala Pilah, Superintenden Amran Mohamad Ghani berkata pihaknya menerima maklumat berkenaan kejadian pokok tumbang dan tanah runtuh berkenaan kira-kira pukul 3.30 petang semalam. Bagaimanapun, menurutnya kejadian berkenaan mungkin berlaku lebih awal berikutan hujan yang agak lebat sejak tengah hari lagi. Kerja-kerja pembersihan sedang giat dilaksanakan oleh pasukan penyelamat dan agensi berkaitan. Buat masa ini, pengguna jalan raya dinasihatkan untuk menggunakan laluan alternatif di Kampung Seri Repah, Tampin untuk ke Kuala Pilah mahupun Rembau berikutan laluan berkenaan masih sedang dinilai kesesuaiannya untuk dilalui bagi tujuan keselamatan, katanya. Sementara itu, seorang pengguna jalan raya, Khairil Roslan, 25 tahun, terpaksa berpatah semula ke laluan alternatif di Kampung Seri Repah, Tampin berikutan banyak pokok tumbang dan jalan runtuh di laluan berkenaan. Mungkin lebih 10 pokok tumbang dan saya antara pengguna jalan raya yang terpaksa berpatah semula. Ini kejadian paling buruk pernah saya lihat sepanjang saya melalui kawasan ini, katanya ketika ditemui di lokasi kejadian. Thank you.